Kementerian Kesihatan kini dalam peringkat merumuskan beberapa mekanisme dalam usaha menyelaras harga ubat melalui Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan. Jelas menterinya Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, beliau tidak akan tergesa-gesa membuat keputusan rasmi selagi belum selesai mengadakan libat urus dengan semua pihak berkepentingan. Tambahnya, beberapa sesi libat urus bersama pemain industri tempatan dan antarabangsa termasuk hospital swasta dan farmasi telah pun dilaksanakan. Beliau sekali lagi akan mendapatkan persetujuan daripada Kabinet selepas selesai mengadakan sesi libat urus bersama pihak berkepentingan lain. Kita akan berlaku adil kepada semua pihak. Dan sementara untuk mengawal, punca pertama, punca sebab kenapa kita terpaksa pergi kepada kawalan drug ini atau ubat-ubatan ini adalah kerana dakwaan, bukan saja dakwaan, memang benar, ada setengah pihak yang membuat charge sangat tinggi dan dengan tidak ada kawalan langsung. Dan dalam hal ini memang benar, ada sebab dan yang terbukti untuk kami ambil tindakan. Ini satu cara untuk memastikan bahawa ubat-ubatan tidaklah terlalu tinggi kerana ia menjejaskan kos sara hidup. Kementeriannya telah mengenal pasti beberapa jenis ubat yang akan dikawal harganya. Namun perkara berkenaan masih belum dapat didedahkan kerana ia masih dalam pertimbangan dan penelitian rapi. Beliau berkata demikian dalam program pemeriksaan mata dan sumbangan cermin mata sempena kempen kesedaran kesihatan mata kebangsaan 2019 Anjuran Persatuan Optometris Malaysia AMO di Kuala Selangor. Lebih 300 cermin mata percuma diberikan kepada penduduk setempat yang tergolong dalam kategori B40. AMO menyasarkan untuk memberi sebanyak 3,000 cermin mata kepada rakyat yang berpendapatan rendah B40 di seluruh negara pada tahun ini.